Okey, nasihat daripada saya. Untuk latihan bebanan bagi peringkat asas ya, beginner yang masuk gym, kekalkan dengan 15 reps kali 3 set. Ya. 15 repetition ulangan kali 3 set. Itu untuk beginner. Memang saya memang nampak sikit. Ya, kalau pergi gym ramai lagi yang buat lagi 10 set lah, berat lagi berat lah, itu dah lama. Bila kita ni beginner, kita buat secara beginner sebab kita tak nak injured. Bila kita cedera, injured, macam mana kita nak buat latihan? Eh? Bila dah injured, rehat 2, 3, 4 bulan, macam mana kita nak training? Bila dah injured, so protect diri kita dulu. Ya, amalkan tu dulu. Lepas tu, 15 repetition kali 3 set. Di antara in between sets tu, di antara set pertama ke set kedua tu, rehat selama 30 ke 1 minit. Tapi untuk beginner, saya cadangkan 45 saat lah. 45 saat ke 1 minit. Rehat. Contoh set pertama 15 rep dah buat chest press tadi, 15 kali ulangan. Itu set pertama, rehat. Okey, tengok jam, set jam. Okey, ataupun tak ada jam, kira je dalam hati 45 saat ataupun 1 minit. Kalau rasa tercungap-tercungap, ambil sikit masa 1 minit 15 saat ke. Okey, lepas tu pergi ke set kedua, buat lagi ulangan. Kena fokus apa yang kita buat. Jangan pergi gym untuk bersembang. Kalau pergi gym untuk bersembang, cari kawan, itu bukan tempat dia. Luar lepas training daripada gym, anytime, boleh sembang, boleh lepak, no problem. Tapi bila training, kena fokus. Sebab kita masuk gym, ada tujuan. Tambah dah mahal, bayar mahal, bukan free. Betul tak? Okay, so apa-apa soalan ataupun komen, sila tinggalkan komen di channel saya ataupun please subscribe saya punya channel, Abang Kepayang. Okay, sekian saja daripada saya. Terima kasih.